Bahagian 5 kita mulakan dengan laporan ini. Tokoh agamawan negara dan pendakwah terkenal Dato Sri Abu Hassan Din Al-Hafiz meninggal dunia pagi tadi. Allahyarham berusia 73 tahun. Menurut anak sulung Allahyarham Muhammad Yusri, bapanya rebah dan tidak sedarkan diri ketika hendak menyalin seluar selepas menunaikan solat subuh. Allahyarham kemudian dihantar ke hospital sebelum disahkan meninggal dunia kira-kira 7.30 minit pagi. Dia ni ada heart attack. Dulu ada heart bypass lah. So doktor tak boleh nak pakai mesin, jadi buat manual CPR. Doktor buat selama sejam. Kami ada, kami monitor benda tu. Selama sejam doktor buat, still tak ada respon. Jadi lepas after sejam tu, doktor pun ambil keputusan. Doktor kata memang benda dia pun memang dah tak ada. So kami pun redha. Kami cakap tak apa, berhenti. So tak payah ambil apa macam postmortem pun, kami tak nak. So kami pun dah tahu. Sebab doktor cakap, awal pun doktor kata memang dari rumah sebenarnya dia dah tak ada. Terdahulu jenazah Allahyarham dibawa ke rumahnya dari hospital pada pukul 9.30 minit pagi. Jenazah disembahyangkan di Masjid Saidina Hamzah di Kampung Batu Muda, Kuala Lumpur dan dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Raudatul Sakinah, Taman Selasih selepas asar. Allahyarham meninggalkan seorang isteri, Datin Sri Rosbi Shahbuddin, 7 anak dan 13 cucu. Allahyarham Dato Sri Abu Hassan merupakan bekas imam di Masjid Negara dan pernah menjadi penasihat agama kepada beberapa yang di-Pertuan Agong, termasuk almarhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Haj, Tuanku Syed Sirajuddin Ibni Almarhum, Tuanku Syed Putra Jamalulail dan Sultan Mizan Zainal Abidin.